lagi satu kan. Mama pergi KL. Datang belah sini. Ada truck. Dan terbalik tu belah sini. Belah Mama. Tapi esok tu belah lagi satu. Tapi truck tu dia pergi depan dah keruk. Itu Mama tengok macam tak nampak rupa tempat driver tu. Macam ada orang terbaring kat bawah. Elok pula orang tu merangkak. Tapi tak jadi apa-apa. Yang sebelah lagi satu yang esok tu Mama tengok macam tu. Tak sempat. Baju. Nanti kan dia charge.